So pihak JSJ KL dengan bantuan pihak JSJ Bukit Aman telah meneruskan operasi mengesan suspek-suspek yang lain, dan berikutan pada itu, atas usaha tersebut, pada satu bulan awal pagi tadi, dengan bantuan di lapan Bukit Aman telah melakukan tiga siri tangkapan, termasuklah tangkapan suspek utama dalam kes ini. So, tangkapan pertama telah dilakukan lebih kurang pada jam 3.30 pagi tadi di kawasan Jalan Genting Kelang, di lebih kurang lagi dekat setapak sentral, dan tangkapan kedua berlaku pada 4.30 pagi tadi. Yang pertama tadi adalah seorang lelaki Melayu, yang kedua adalah seorang lelaki India, pada 4.30 pagi di kawasan Air Panas. Dan ekoran daripada tangkapan pertama dan kedua ini, kita telah berjaya mendapat maklumat dan menjejaki suspek utama yang telah melarikan diri ke kawasan di kawasan Sepenyeh. Okey. Dan berikutan daripada itu, jam 5 pagi, pihak JSJ KL dengan bantuan di lapan Bukit Aman telah membuat serbuan di Jalan Rincing Sepenyeh, dan suspek utama tersebut telah berjaya ditangkap. So, tangkapan yang ini berasal daripada Air Panas, Kuala Lumpur, berumur 23 tahun dan mempunyai dua rekod jenayah dan juga penyalahgunaan dadah. Okey, ketiga-tiga suspek ini yang ditangkap membuat pengakuan. So, pengakuan yang paling jelas adalah tangkapan yang ketiga tadi, yang mana kita percaya bahawa pengakuan tersebut adalah pengakuan yang benar, dan dialah orang yang telah menetap mangsa bagi kes di bangsa. Daripada itu, siasatan yang kita jalankan, kita kini sedang mengesan seorang lagi yang suspek. Sebab hasil siasatan kita setakat ini, kita percaya empat orang yang benar-benar terlibat di dalam kes ini. Dua masuk ke dalam rumah, dua lagi menunggu di luar, dan seorang lagi suspek yang kita percaya terlibat yang belum kita tangkap adalah penama yang namanya di sini adalah Sugu Anak Lelaki Tanggaraju. So, saya akan bagi gambar ni sebentar nanti ya. Dengan satu orang lagi suspek ni, kita percaya kita telah dan menyelesaikan kes bunuh ni dan juga kes samun yang berlaku di setapak. Okey. Bagi tangkapan-tangkapan yang lain, kita percaya mereka juga telah terlibat dalam beberapa siri kes-kes samun yang